Okay, baru-baru ni ada satu video yang digemburkan. Ramai yang minta saya untuk buat lagi sekali video ni berkaitan dengan ada satu rakyat tempatan yang pergi ke satu sungai dinamakan sebagai Sungai Furak. Dia rekodkan Sungai Furak itu makin surut daripada hari ke hari. Dan dalam video itu menunjukkan ada kota, ada reka bentuk bangunan di bawah sungai itu mulai nampak. Jadi kita kena tengok balik. Kenapa bila mana Sungai Furak ini makin surut, kenapa jadi viral, kenapa ramai yang mula bercakap berkaitan dengan Sungai Furak? Dikarenakan Sungai Furak ada dalam hadis Nabi SAW dan di antara tanda kiamat, yang mana tidak akan berlaku tanda kiamat melainkan Sungai Furak itu mulai kering, dan nanti kalian akan dapati Sungai Furak itu akan terbitnya satu gunung emas, yang di sana adanya emas yang sangat banyak. Maka itu yang ditakuti oleh baginda sallallahu alaihi wasallam dan seluruh para alim ulama sedunia. Yang mana Sungai Furak ni kita tahu, Sungai Furak ni di antara sungai yang terpanjang yang kita boleh tengok, bermula daripada mata airnya bermula daripada Turki, dibawa kepada Syria sampailah ke negara Iraq. Sangat panjang. Sungai Furak ni sungai yang makruf. Masyarakat tempatan tahu Sungai Furak ni sungai yang airnya laju, airnya jernih, dan banyak masyarakat sekitar dapat manfaat daripada air sungai itu. Tapi air sungai itulah nanti diramalkan akan surut dan akan menjadi kering kontan bila mana tahun 2035 sampai 2040. Itu di antara kajian manusia buat. Kerana memang betul dalam hadis Nabi SAW, nanti satu masa kalian akan dapati air Sungai Furak itu akan kering, dan ketika itulah kalian akan dapati akan keluarnya satu gunung yang penuh dengan emas. Dan ketika itulah Nabi kata, seandainya kalian hidup pada zaman itu, jangan pergi kepada gunung itu, jangan pergi untuk melihat ataupun untuk mengambil emas daripada gunung itu. Kerana nisbah Nabi SAW kata 100 orang yang pergi, 99 orang akan mati, hanya satu yang selamat. Kenapa? Mereka akan bunuh sesama mereka dikarenakan mereka gilakan kekayaan, nakkan kekayaan yang terhidang di hadapan mereka. Sebab cuba kita bayangkan, seandainya berita keluar dalam media sosial, dalam Facebook, internet dan sebagainya menunjukkan air Sungai Furak dah kering, adanya emas, apa manusia akan buat? Mereka akan berpakat, akan tuntung minyak untuk pergi satu kereta. Bila mana sampai di sana, berpakat, kita pakat-pakat ambil. Tapi seandainya bila mana mereka on the way nak balik, penuh dengan kekayaan, dalam kereta itu penuh dengan emas-emas, di sanalah mereka mula berfikir, kalau aku bunuh kawan aku, hartanya milik aku. Dan di sanalah kata Nabi, mereka akan bunuh sesama mereka. Sebab itulah Nabi larang, janganlah kalian pergi untuk melihat, bahkan janganlah kalian pergi untuk mengambil emas daripada Gunung Furak itu ataupun Sungai Furak itu. Sebab kita tengok sekarang air Sungai Furak tu dah mula surut. Ada orang nisbahkan nanti, sebab satu dunia tahu hadis ni, satu dunia makruf berkaitan dengan hadis Nabi SAW yang mana Sungai Furak itu akan keluarnya emas. Mereka menanti-nantikan bilakah detik akan keluar emas itu. Untuk apa? Untuk mengambil dan disimpan, dan untuk isytiharkan dialah seorang jutawan dunia pada hari itu. Sebab itulah bila mana setiap tanda besar kiamat itu berlaku, kita kena berhati-hati, kena celik mata kita, jangan mudah kita tertipu. Kenapa para ulama menyarankan manusia kita, orang awam, untuk belajar hadis fitan, hadis akhir zaman, untuk mengelak daripada kita melakukan perbuatan yang dilarang oleh Nabi SAW. Sebab seandainya dia tak tahu berkaitan dengan hadis Sungai Furak ini, dia tengok ada emas keluar, biasalah manusia ada duit depan mata, ada harta depan mata, apa mereka akan buat? Mereka akan terus pergi untuk mengambil harta itu. Bahkan harta itu banyak pula, lagilah mereka suka. Tapi kalau kita belajar, insya-Allah sama juga dalam hadis Nabi yang lain pun, orang yang beriman bila mana zaman Dajjal, mereka, makanan mereka, subhanallah, alhamdulillah, itu pun kalau dia belajar sebelum Dajjal keluar. Tapi kalau dia tak pernah belajar berkaitan dengan hadis berkaitan dengan Dajjal, tak tahu apa nak buat ketika mana Dajjal keluar, maka dia akan tergolong dalam golongan Dajjal. Maka dalam hadis ini berkaitan dengan Sungai Furak, Nabi dah larang. Maka itu di antara Sungai Furak yang kita tengok. Betul Sungai Furak itu makin surut, betul, tidak dinafikan. Tapi
kita tengok berita itu, janganlah sekadar tengok, janganlah sekadar maklumat sahaja, tapi tengok sebagai panduan dalam kehidupan kita. Tengok negara sekarang, dunia sekarang dah nak dekat dengan kiamat. Sebab itulah anggaran dibuat oleh saintis sana, Sungai Furok itu akan kering di tahun 2035 sampai 2040. Itu anggaran manusia. Boleh jadi lama lagi, boleh jadi makin cepat. Itu dalam kuasa Allah Subhanahu Wa Taala.